Seorang suspek kes pencemaran bahan kimia di Sungai Kim Kim bakal dihadapkan ke mahkamah mengikut Seksyen 34B atau Kualiti Alam Sekeliling 1974 hari ini. Kertas siasatan telah siap dan dihantar ke Pejabat Timbalan Pendakwa Raya semalam untuk diteliti. Menteri Tenaga, Sains, Teknologi Alam Sekitar dan Perubahan Iklim, Yeo Bi-yin memberitahu suspek yang bakal didakwa dikenal pasti mempunyai kaitan dengan sebuah kilang kitar semula tayar di Kulai. Suspek juga katanya akan dituduh atas beberapa kesalahan termasuk melibatkan kanun kesiksaan atau akta-akta lain memandangkan kes yang serius dan membabitkan semua pihak. Dia boleh di-charge di atas kanun keseksaan dan mungkin akta-akta lain juga. Saya terlapor pegawai peguam negara sangat mengambil serius tentang kes ini. Tetapi DOE siap siasatan ini kita hantar dulu. Kita dakwa dulu. Selepas itu apabila agensi-agensi lain ada bukti-bukti yang baru, kita akan prosecutor boleh charge dengan kesalahan yang seterusnya. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media di Pasir Gudang, Johor. Menerusi akta berkenaan, pelaku boleh dipenjara 5 tahun dan denda RM500,000 jika sabit kesalahan.